tukar kutu kepada emas. Tuan puan mungkin ada pengalaman main kutu. Besok orang main kutu ni untuk dijadikan simpanan paksa. Saya nak kongsi satu tip simpanan paksa. Simpanan paksa ni bukan sekadar simpan duit, tapi simpan aset, iaitu tukar kutu kepada emas. Jika tuan puan main kutu RM100 dan ke atas setiap bulan, apa kata RM100 tadi ditukarkan terus kepada aset emas. Bulanan RM100, setahun RM1,200. Nombor giliran kita tentukan sendiri. RM1,200 tadi tuan puan dah dapat kumpul hampir 1 dinar emas berketulinan 999. 1 dinar berat dia ialah 4.25 gram. Kalau tuan puan nak tahu, sekitar tahun 2015 nilai 1 dinar adalah RM600 lebih. Hari ini iaitu 2023, 1 dinar sekitar RM1,200 lebih. Kalau sebelum tahun 2015, harga 1 dinar sekitar RM300 je. Hari ini 1 gram dah hampir RM300. Wow, maksudnya nilai 1 dinar sebelum ini hampir sama dengan nilai 1 gram hari ini. Jadi tuan puan, mana lebih berbaloi di antara kutu dan emas? Kalau tuan puan ada RM100, tuan puan bagi tahu saya untuk simpan emas serendah RM100. WhatsApp saya 011-2629-4897. Saya akan bagi tahu platform terbaik untuk simpan emas serendah RM100. Bukan setakat bagi tahu, saya juga akan bantu. Sebab itu, jangan lupa like, share, follow dan subscribe. Kemas.